Ya, saya jemput Tuanku Suseng. Tuan soalan tambahan lagi satu. Ya, jemput Yang Muhammad Tebrau. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Pergi ke Segamat membeli cempaka. Pertanyaan Tebrau nombor 5. Sekian, terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih YB Tebrau dan YB Tebrau digalak untuk melawat ke Segamat. Terima kasih. Dan terima kasih kena tanya soalan bagi berkaitan dengan satu isu yang paling dekat dengan rakyat, iaitu berkaitan dengan kegiatan pusat-pusat kecantikan dan apa yang dilakukan di dalam pusat-pusat kecantikan. Saya setuju dengan Yang Berhormat Tebrau bahawa perkara yang dibangkitkan itu, contohnya suntikan botox itu, sebenarnya di dalam segi amalan Kementerian Kesihatan dan daripada beberapa akta di bawah kawalan Kementerian Kesihatan ialah satu perkara yang di luar bidang pusat kecantikan. Kerana botox telah diberi takrifan sebagai satu jenis perubatan oleh Bureau Farmasi. Dan perkara-perkara yang telah diberi definisi sebagai satu ubat cuma boleh digunakan seorang pengambal perubatan yang telah didaftar, yang telah mendapat latihan di dalam bidang itu. Oleh itu, mana-mana pusat kecantikan atau salon yang menyediakan perkhidmatan botox itu memang mereka melanggari salah satu daripada itu, menggunakan satu produk yang mereka sepatutnya tidak boleh gunakan kerana itu di luar bidang kuasa mereka. Nombor dua, tempat di mana ini dibuat pun telah melanggari apa yang tersedia ada di dalam akta berkaitan dengan pusat-pusat perkhidmatan kesihatan swasta, di mana apa-apa jenis rawatan daripada segi perubatan cuba boleh disediakan di dalam pusat-pusat yang telah daftar dengan Kementerian Kesihatan. So, daripada dua sudut, ini adalah satu kelanggaran tentang akta yang ada, dan Kementerian melalui dua agensi iaitu Bahagian Amalan Perubatan dan melalui Biro Farmasi Negara mengambil tindakan ke atas pusat-pusat itu. Salah satu daripadanya melalui Biro Farmasi menandangkan melalui Akta Sales of Drug Act, kerana mereka yang mempunyai satu bahan sebenarnya yang mereka tidak boleh mempunyai, mereka boleh dikenakan denda RM25,000 dan denda selama 5 tahun. Dan di bawah Akta Perkhidmatan Kesihatan Swasta, mereka yang menjalankan perkhidmatan kesihatan di dalam satu tempat di mana yang tidak didaftarkan sebagai tempat untuk memberi perkhidmatan kesihatan di bawah Kementerian Kesihatan, mereka boleh didenda RM300,000 dan dikena penjara 6 tahun. So, dengan menggunakan dua kuasa ini, tindakan diambil oleh Kementerian, dan biasanya tindakan ini diambil diasaskan kepada aduan daripada rakyat. So, saya berharap kerjasama daripada rakyat untuk memberi aduan kepada Kementerian Kesihatan tentang mana-mana pusat yang melakukan aktiviti-aktiviti macam ini, supaya kita boleh mengambil, buat pemantauan, buat pemeriksaan, dan lepas itu mengambil tindakan selaras dengan apa yang sedia di bawah akta terhadap pusat-pusat ini. Terima kasih. Ya, Tebrau. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Menteri atas jawapan yang sebel lengkap. Datuk Seri Yang Dipertua, sebagaimana yang diketahui umum, permintaan terhadap pembedahan plastik di Malaysia semakin popular, mungkin kerana usaha kerajaan kita mempromosikan pembedahan plastik ini sebagai sebahagian daripada medical tourism. Dan ini juga merupakan satu keyakinan kepada perubatan di Malaysia. Namun kebimbangan saya ialah penguatkuasaan ke atas klinik kecantikan
yang menawarkan perubatan estetik dan kaedah mereka mengiklankan perkhidmatan. Maka soalan tambahan saya ialah, selain daripada letter of credentialing and privileging yang diwajibkan ke atas penamal perubatan estetik, bagaimanakah kementerian memastikan konsumer ataupun pesakit mengetahui keperluan tersebut dan menetapkan kaedah mereka mengiklankan perkhidmatan yang mempunyai unsur-unsur menggelirukan? Sekian, terima kasih. Terima kasih, Ahli yang berhormat. Dua aspek di dalam soalan itu. Satu ialah perawatan estetik yang disediakan oleh pengamal perubatan. Dan apa ke dasar tersedia ada di bawah kementerian yang memastikan siapa yang membuat satu-satu prosedur dan siapa yang tidak boleh membuat satu-satu prosedur. Dan untuk memastikan semua pengamal perubatan yang menceburi diri di dalam bidang estetik, iaitu bidang untuk meningkatkan kecantikan itu, mereka mesti mempunyai latihan di dalam apa-apa prosedur yang dilakukan oleh mereka. Dan untuk memastikan bahawa mereka telah mendapat latihan yang mencukupi, dibawa dan dilatih oleh seorang pengawal yang mempunyai kepakaran di dalam bidang tersebut, kementerian mewajibkan mereka wajib mendapat credentialing dan supaya mereka boleh diiktiraf sebagai satu pengawal perubatan yang mempunyai kelayakan yang mencukupi dan pengalaman yang mencukupi untuk menjalani satu-satu prosedur kosmetik yang telah ditetapkan. Dan kalau ada seseorang pengawal perubatan yang tidak mempunyai, yang tidak diiktiraf sedemikian tetapi melakukan aktiviti itu, dan maka selepas membuat aktiviti atau akibat daripada apa yang mereka buat, ada kesan-kesan buruk yang datang dan implikasi itu besar kerana mereka daripada sudut medical negligence telah melakukan satu perkara yang di luar biasa daripada kebolehan beliau. So ini untuk mereka yang sudah didaftar sebagai satu pengamal perubatan. Nombor dua ialah untuk mereka yang ada ini beauty salons atau pusat-pusat kecantikan. Mereka ini sebenarnya tak boleh, daripada definisi kosmetik ialah benda yang diletak di luar kulit dan untuk tujuan kecantikan saja. Bukan benda yang boleh masuk ke dalam kulit. Contohnya, botox ini memerlukan suntikan. Oleh itu, daripada sudut itu, daripada semua aspek perundangan, mereka tak boleh buat benda itu. Kerana mereka tidak boleh buat itu, mereka melanggari beberapa perkara daripada akta. Satu, mereka mempunyai satu jenis ubat yang sebenarnya mereka tidak boleh mempunyai. Nombor dua, mereka lakukan ini di dalam satu tempat di mana mereka tak boleh melakukan perkara ini. So di atas itu tindakan boleh diambil terhadap mereka. Dan terhadap iklan ini memang ada kawalan di dalam kementerian untuk memastikan bahawa apa-apa iklan dikeluarkan oleh pengawal perubatan khususnya ialah yang mempunyai evidence daripada segi perubatan. Kalau iklan ini tidak mempunyai evidence daripada segi perubatan, iklan itu tidak boleh membenarkan dan tindakan boleh diambil ke atas pengawal perubatan kerana mengiklankan satu perkara yang tidak mempunyai bukti yang betul. Terima kasih. Gopeng. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan saya, kalau kita lihat kepada soalan asal berkenaan dengan botox, microplastic surgery dan pelatatan laser, sebenarnya kementerian ada beberapa akta yang boleh digunakan untuk mengambil tindakan seperti akta perkhidmatan kesihatan swasta, akta racun, akta peranti perubatan, akta perubatan dan sebagainya. Jadi cuma kalau kita lihat dari segi industri perselekan ini, ada kebaikan dari segi ekonomi. Jadi sama ada kementerian bersedia untuk berkomunikasi atau liaising dengan agensi yang lain untuk
mengawas lia industri persolekan dan juga plastik surgery supaya industri tersebut boleh berkembang dengan standard yang tinggi dan menjadi satu industri yang menyumbang kepada negara. Jadi soalan saya, jadi adakah kementerian bersedia untuk liaising dengan misalnya SSM, tengok berapa agensi ataupun bisnes persolekan dan sebagainya? Soalan saya. Terima kasih, Ahli yang berhormat. Pusat-pusat kecantikan atau beauty salon, mereka didaftar di bawah bidang kuasa KPDNKK. Dan daripada sudut Kementerian Kesihatan, kita kena jelas di dalam sempadan apa yang dimaksudkan daripada kosmetik dan apa yang dimaksudkan oleh estetik yang boleh dilakukan oleh seorang pengambal perubatan sahaja. Kalau sempadan itu jelas, contohnya daripada segi kasar definisi kita ialah apa-apa bahan yang diletakkan cuma di atas kulit sahaja yang tidak masuk ke dalam, ia boleh dikata sebagai satu bahan kosmetik. Tetapi kalau ia sebenarnya masuk ke dalam, contohnya botox, kita yang berhormat tahu memerlukan suntikan, dan contohnya laser yang masuk ke dalam berbeza dengan laser yang cuma meningkatkan suhu di atas kulit, contohnya ada perbezaan. So di dalam perkara itu ada, memang kita ada satu keperluan untuk memastikan bahawa apa yang boleh dilakukan oleh seorang pengambal perubatan sahaja dan yang boleh dilakukan oleh seorang beautician. So di dalam isu beautician sahaja, kalau yang berhormat mempunyai pandangan bahawa KPDNKK atau agensi yang bertanggungjawab itu membantu untuk memastikan bahawa institusi itu atau ekonomi itu boleh berkembang, kita tiada ada halangan. Cuma dengan kepastian bahawa mereka menghormati sempadan itu, itu yang paling mustahil. Tidak boleh melalui itu. Kalau mereka contoh botox, yang berhormat seorang pengamal perubatan mesti tahu bahawa botox mungkin 10 kali okey, 11 kali ada kesan-kesan yang begitu teruk. So oleh itu, ini tidak boleh dibenarkan dibuat oleh seseorang yang tidak mempunyai pengalaman di dalam bidang itu. Itulah sebab kita mesti menghormati sempadan yang ditetapkan, dan kalau perkara ini cuba boleh dibuat oleh seorang pengamal perubatan, kita tidak boleh kompromi di dalam perkara itu untuk membenarkan bidang beauty salon buat perkara yang sama yang sepatutnya boleh dibuat oleh seorang doktor saja.